Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama Aisyah Fakriah binti Latif, tahun 5, kuliah perubatan Universiti Iskandaria. InsyaAllah saya akan bertanding untuk kerusi MTP bagi cabangan Iskandaria. Kali ini saya membawa 3 manifesto. Yang pertama, meningkatkan solidariti komuniti perubatan melalui PIS. Kedua, memantapkan peranan perubatan dalam menjaga hal ehwal kebajikan ahli sekaligus melahirkan ahli cakna perubatan. Dan yang ketiga, memaksimalkan cakna ahli terhadap markas perubatan sebagai aset yang bernilai. Wallahu a'lam. Sekian, terima kasih.